Terima kasih sahabat penyampai. Syafiqah, kita masih meneruskan bersempena dengan istiadat pembarisan peringatan Hari Polis ke-216. Datuk Seri Kamarudin, tadi disebutkan berkenaan tentang NSRC. Juga penambahan peruntukan sebanyak RM10 juta, ia digambarkan sebagai signifikan dan berkepentingan dalam memastikan segala gerak laku, gerak kerja itu agar dapat direalisasikan. Apakah mungkin itu menggambarkan kepada akan berlakunya peningkatan dari segi pengoperasian dan sebagainya? Terima kasih. Dalam pembentangan bajet yang lepas, terima kasih ucapkan pihak kerajaan telah memperuntukkan RM10 juta kepada penambahbaikan NCRC. So, dengan adanya jumlah peruntukan yang besar ini, kita akan mengubah sikit, menambahbaikan sikit skop tugas kita yang sekarang ni bertugas daripada pukul 8 malam, 8 pagi sehingga 8 malam. So kita menyangkakan mungkin kita akan buka NCRC ini mungkin dalam tempoh 24 jam selepas ini. Dengan skop tugasnya mungkin kita akan tambah lagi selain daripada menerima panggilan. Kita juga akan membuat banyak lagi program-program untuk pencegahan dan juga untuk operasi-operasi bersepadu yang akan dikoordinasikan oleh pihak NCRC. Dan juga kita juga mungkin akan membawa masuk staf-staf daripada MCMC untuk bersama-sama dengan kita di NCRC itu sendiri. Bagi membolehkan kita untuk menyekat panggilan-panggilan yang kemungkinan besar akan menjadi akan sampai kepada pihak mangsa. So, kita akan buat sedikit perubahan dari segi aspek skop tugas dan CRC ini sendiri dengan jumlah duit yang kita akan dapat, insyaAllah. Ya. Jika kita lihat pada statistik yang dikeluarkan oleh pihak PDRM sendiri menunjukkan kes jenayah komersial pada tahun lalu menurun kepada 30,536 kes, membabitkan kerugian 1.73 bilion berbanding 31,490 kes pada 2021. Tahniah sekali lagi diucapkan kepada Datuk Seri dan tahniah kepada JSJK. Berbalik kepada Datuk Seri, sebab hari ini merupakan hari pertama sesi persekolahan dibuka. Mungkin ada sedikit nasihat kepada adik-adik di luar sana, bukan saja kepada anak-anak yang balik semula ke sekolah tapi kepada ibu bapa dan juga komuniti. Ya, hari ini merupakan hari pertama bagi anak-anak kita menghadapi alam persekolahan. Memang seperti kita juga di zaman persekolahan, hari pertama merupakan hari yang teruja bagi kita. Tetapi bagi pihak polis ingin memberi nasihat kepada ibu bapa dan anak-anak sendiri yang merupakan pelajar-pelajar sekolah, baik sekolah menengah atau sekolah rendah. Dan begitu juga kanak-kanak di tadika. Ibu bapa dan pelajar-pelajar ini mesti dikreatkan sebagai rakan yang akrab antara satu sama lain, bagi membolehkan mereka bertukar-tukar maklumat untuk meminta pandangan-pandangan daripada ibu bapa, ibu bapa mereka. Kerana jika kita jadikan anak-anak kita sebagai rakan, mudah untuk berkomunikasi, mudah untuk mendapat feedback-feedback daripada anak-anak apa yang berlaku di sekolah sana. Hari ini merupakan hari pertama mereka menghadapi alam persekolahan. Pihak polis ingin menasihatkan agar mereka menjaga keselamatan mereka, menjaga anak-anak mereka semasa mereka dihantar ke sekolah, baik oleh ibu bapa atau pengantar-pengantar yang bertauliah. Pastikan bahawa jangan sesekali menerima pelawaan-pelawaan orang-orang yang tidak mereka kenali. Mereka mesti cepat-cepat memasuki kompaun sekolah. Jangan melilau di luar sekolah. Jika mereka melilau di luar sekolah, kemungkinan mereka akan dipengaruhi oleh unsur-unsur yang negatif. Pertama, ingin pihak kami menasihatkan pada pelajar-pelajar yang penting untuk manfaatkan ilmu-ilmu mereka dapat daripada guru-guru. Mesti menghormati guru-guru yang mengajar mereka. Kedua, menghormati rakan-rakan mereka. Ketiga, menghormati orang-orang sekeliling mereka. Dan yang penting, jaga harta sekolah seperti harta kita sendiri. Okey, itu pesanan yang paling mustahak. Sedikit titipan bersempena dengan sambutan peringatan Hari Polis. Ya, bagi saya yang akan keluar daripada barisan kepimpinan PDRM pada bulan depan, saya amat-amat berterima kasih kepada pasukan keramat ini, kepada pihak kerajaan, kerana selama 34 tahun memberi saya pengalaman amat-amat berguna dan mendisiplinkan diri saya daripada orang awam kepada beruniform. Dan ingin saya nasihatkan juga kepada masyarakat-masyarakat di luar sana agar memberi kerjasama yang erat kepada pasukan polis Diraja Malaysia. InsyaAllah, yakinlah bahawa PDRM sentiasa bersama mereka. Begitu juga dengan moto kita, polis
dan masyarakat berpisah tiada. Datuk Seri, pertamanya saya masih amat terujalah kerana sempat menyambut Hari Polis ke 216 dan bagi pihak saya dan juga pihak warga JSJK, kita akan berusaha sebaik mungkin untuk memastikan bahawa negara kita ini selamat daripada penyelenggara komersial ini. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih yang diucapkan kepada yang dihormati Komisioner Polis Datuk Seri Abdul Jalil dan juga yang dihormati Komisioner Polis Datuk Seri Muhammad Kamarudin dari pengarah ataupun pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial dan juga pengarah Jabatan Siasatan Jenayah. Terima kasih kerana bersama dengan kami pada ketika ini untuk sambutan peringatan Hari Polis ke-216. Seketika tadi ketibaan yang berhormat Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail. Jadi kita akan berjeda seketika untuk kita menyaksikan sedikit gambaran, kisah dan sebagainya yang berkenaan tentang sambutan Hari Polis ini. Ya, jadi ini merupakan pakej khas yang disediakan bersama dengan Istiadat Pembarisan Sempena Hari Polis ke-216. Sama-sama kita saksikan.